Hai, Assalamualaikum. Salam sejahtera kepada semua pelayan Facebook Sinar Harian. Saya Azira Alimin, bersiaran secara langsung di Kompleks Mahkamah Kuala Lumpur bagi membawa sidang media membabitkan bekas naib Presiden Parti Keadilan Rakyat PKR iaitu Zuraida Kamarudin yang memohon maaf kepada Setiausaha Agung Parti itu, Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail. Mari kita saksikan. Okay. Ah, Datuk ada cakap maksudnya ke dokumen tu kena YB kena baca sebab tak boleh baca lagi sebab because it's material court kan. Dalam court lah. So kes ni dah selesai Datuk. Datuk ada cakap apa-apa ke tak? Alhamdulillah. Because saya ada dua kes dengan parti lama saya. Satu saya perlu nasution dan satu lagi kes pemerintah. So tadi diorang dah minta untuk saya, peguam saya pun setuju untuk buat penyelesaian dengan satu statement tadilah. So, tapi apapun saya buat statement itu, maaf bukan bertanya kau salah. Terima kasih. Terima kasih.